Ada pirang. Ini kau boleh nemen duduk ni. Sini nak suka misal lo bawa kama. Hari tin dah kalang oh, orang ay. Balik tu tin bang. Kau mahu sen kama yang dia ba? Ia nak tak apa? Kau dah jen jen joka. Kau panik asal air kena. Tapi yang kau. Kau mana dah ni video sen?